Semoga dimurah ke resti guys. 5 dari someone. MMG Tekang Sedar Popol waktu terlalu. Thank you Shah. Orang request lah someone. Orang request someone. Ini aku mau main sangat someone. Aku tak nak lah someone. Ini aku nak sangat someone. Eh, kenapa aku airan sangat? Aku tak akan main lagi urut macam patutnya. Kenapa beri nak main sangat? Popol tak guna tu. Someone, mana nak high? Azhar, kau diam lah someone. Kau diam someone lah. Kau diam boleh samuan? Nah, nah high pun, nah high pun satu kali. Kau yang main dekat rank boleh? Anak tengok. Kalau dapat, kalau dapat, air langsung main rom dong. High loss tu memang takkan dapat. Sayalah. Kalau begitu aku main Harley lah dok. Oh, buat red flag pun. Apa kalau red flag pun? And, am I care? I don't care. I'm a big W dok. Syak, bapak dia syak, orang kaya kan syak. Okeylah bapak, wakati lu jana. Sekarang lu curi tu punya gol, boleh ke? Syak, untuk lu syak eh. Sopian eh, aku akan tak kecuba, aku akan cuba dok. Ibu berasa naik public transport ke? Kalau kat KL. Kereta. Always. Suka aku, suka aku. Big W perlu apa kau? Big W dok, Big W. Pusat obat salam tinggi 175, berat 60 sesuai hero apa? Main Balmon, sebab muka kamu sama macam Balmon, simple. Terima kasih Abang Arif, let's go. You serious lah guys, Big W siapa? Big W dia, Big W. Terima kasih Bang Arif. Terima kasih banyak. W Arif in chat. Ya saya root, ya saya root. W Arif in chat. Ya saya root. Ini kita ingin datang, datang. Membrol gila aku guys. Ya cikin ni macam banyaknya. Membrol gila aku. Macik ini laru. Banyaknya. Obot bangkwa. Membrol pulang aja pelang ini alamanya langsiu. Let's go. Membrol lu guys. Pulang aja pelang ini alamanya. Ya Allah terima kasih banyak-banyak. Banyak cikin ini laru. Terima kasih, Shah. Ah! Balik sikit ikan paus ke, Do? Lu mati lu padan muka, oh. Aku tangkapkan dia dekat ini, laut. So, si Shaq, so. Si Shaq, so suruh, so, si Shaq. Walanea, Shaq. Saya ingat you sudah... You punya saya ingat you sudah itu macam kerja sama you ah. You tikam you punya pikir je Syak. Beri murah kasih Bang Adib. No, aku dah pukul saya dulu. Yes, W. Terima kasih Bang Adib. Lagi. Lagi.
lagi. Next song, lagu siapa Laila? Mari ma, boleh lot ma. Mari. Lot. Woi, merosakkan ni, nak merosakkan suasana tu. Sikit pa bro, sikit. Woi, mana woi? Ya Allah, mana pa kawanku? Reset. Ha, betul. Ada. Wah, jalannya kawanku nak tolong langsung lot. Adi Babdal! Galo, tarik. Itu. Lagi dong. Baik, Bang Adi, let's go. Memang W. Super W, siap. Adi, in the chat. Right now. So. Ya, you lah tadi tarik tolong. Mati aku gila. Tak dapat. Destroyer. So Big W lah sikit. So Big W lah sikit tu bagi laku. Lagi Faus. Aku kena atas dari sini. Bus. Ya Allah, oh, Big W ni, Big W ni, bo. Huge W tu, huge W guys, eh. Ayah, you pergi ambil tu rebar sana, ma. Bagi. Ayah. Kali tak ada kick tu. Ha? Kau main jeep. Hey, ada kemudian, ha? Ini cancau, wa. Suka-suka saja, ma. Bagi. Memang melebur kau dengan aku. Hei, balik! Balik! Kenapa nak pun tengok, man? Kalah bobok. Ya, sudahlah Big Eldo, sumpah. 18 dari Syak, Big Wedo Ali. Ya, Syak, thank you Syak eh. Taruh cincin, aku penting, Argo yang penting. Aku cuma maukan. Ya, tiada dintakan bersinar. Tiada lagi wibu berputar. Jika kita bersamamu. Ya saya. Aku W gamot. Kau W tak. Gamot W lamot. Memang kau kah. Why for? Eh si Ultraman gila maksudnya. Eh si Ultraman gila Ruth maksudnya yang pergi defend bukannya si Ruth. Si Ultraman ni doh. Ah. Sorry Ruth, salah Ruth bukan si Ruth maksudnya si Ultraman yang guna doh. Ah. Salah aul, sumpah. Mame dengan DSP tak pada clear red pie je. Sopian, ada Ruth kan? Mana Ruth? 1% je Sopian sekarang jadi laki 1% je Sopian. Kenapa aku jadi laki 1%, Bob? Ruth ni macam mana si Ruth? Iya, tapi berapa. Terima kasih Nazira Mira, thank you Rafi. King tersakit, welcome back, my man. Terima kasih, guys.